KPM. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM. Nama saya Nisaki. Hari ini selama 1 jam kita akan belajar satu lagi subjek teras yang sangat-sangat menyeronokkan. Baiklah semua, Nisa nak ingatkan, sebelum itu ya, kita mestilah menjaga SOP yang telah ditetapkan. Sekiranya ada keperluan anda untuk keluar rumah, jangan lupa kekal memakai pelitup muka di tempat awam, menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih, dan kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun, bawa hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman ke mana saja anda berada. Sekiranya tiada keperluan, duduklah di rumah untuk kita sama-sama kawalan pergerakan secara kendiri. Kita jaga diri kita, kita jaga orang sekeliling kita untuk kita kekal sihat dan selamat. Baiklah, hari ini satu lagi subjek yang menarik iaitu pendidikan moral. Kita akan belajar satu topik yang sangat best, tapi itu nanti kita akan simpan dahulu. Kita berkenalan dengan cikgu yang akan bersama-sama dengan kita. Sama-sama kita saksikan profil beliau. Jom semua kita persilakan Cikgu Kala Devi dari SMK Engku Husain Selangor yang merupakan guru cemerlang pendidikan moral. Apa khabar? Selamat pagi. Sihat. Apa khabar semua dan juga murid-murid di rumah? Ya, saya kira murid di rumah pun ada yang dah duduk di hadapan TV. Ini cikgu saya ni, Cikgu Kala. Okey, baiklah. Sebab pasal murid-murid kan, cikgu hari ini kita akan belajar pendidikan moral dan saya tidak seorang. Saya mesti nak ajak kawan-kawan saya macam geng-geng study group lah cikgu ya. Okay. Jadi saya nak jemput rakan-rakan saya dari SMK Engku Husain. Hai, apa khabar semua? Selamat pagi. Ini yang saya kenal ni, anak murid saya. Semua ni anak murid cikgu juga kan? Okey, tapi saya baru je berkenalan dengan mereka. Mereka ni kira kawan-kawan baru saya. Jom kita sama-sama berkenalan dengan kawan-kawan kita. Saya nak jemput yang pertama, Zijun. Sila perkenalkan diri anda. Joanna. Hai, selamat sejahtera. Nama saya kepada Cikgu Kala Devi dan juga Puan Nisa. Ya, saya. Nama saya Alicia si June dan saya merupakan pelajar baru dari Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Husain sebenarnya dan Selangor. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada Tijesh. Silakan perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera. Nama saya TJ Chua, anak dari Sekolah Kebangsaan SMK Engku Husain. Baik, terima kasih. Seterusnya kawan kita yang bernama Ritik. Silakan. Kena panggil lagi ya, Ritik. Ritik boleh buka mikrofonnya ya dan perkenalkan diri anda. Okey, tak mengapa. Kita ada di situ tadi Ritik Shivaraj, merupakan pelajar daripada SMK Engku Husain juga. Seterusnya Shashmita, sila perkenalkan diri anda. Oh, nampaknya mereka tak dengar suara kita lah. Tak mengapa. Mungkin kejap lagi kita akan berkenalan kembali dengan kawan-kawan kita. Sebenarnya kan hari ini topik kita adalah integriti individu. Topik yang sangat menarik dan saya kira kawan-kawan di rumah pun boleh bersedia dengan pen dan kertas untuk mata pelajaran hari ini. Tapi hari ini ada video istimewa cikgu. Jadi jom sama-sama kita saksikan. Mari saya belanja. Janji awak semua pilih saya sebagai pengerusi mesyuarat malam ni. Mael, ini rasuah namanya. Kami tak nak rasuah. Kami nak makan rezeki yang halal. Alah, ini bukan rasuah. Saya belanja makan je. Jika niat kamu nak mendapatkan sokongan atau undi kami untuk kamu dapat jawatan tu, rasuahlah namanya tu. Kami yang terima pun dianggap salah di sisi undang-undang. Alas, berapa sen sangatlah nasi lemak tu. Sikit atau tinggi nilai rasuah tu tak penting, Mael. Macam mana tu, Pak Abu? Bayangkan, kerana rasuah, senjata api, dadah, pengganas, semuanya boleh masuk ke dalam negara ni. Siapa yang terima bahanannya? Kita semualah. Rasuah adalah penjenayah. Anda boleh lakukan perubahan Itu dia video berkaitan dengan Pak Abu dengan Maim. Pak Abu cakap tak elok nak rasuah, nak suruh pilih jadi pengerusi kampung. Mungkin ada kena mengena dengan topik kita hari ini, cikgu. Silakan. Ya. Tajuk kita hari ini ialah integriti diri ya. Dalam tingkatan 4 ya. Jadi kita akan belajar tajuk tentang integriti diri dan semua input tentang tajuk tersebut. Integriti diri buku teks tingkatan 4. Jadi kawan-kawan kita yang di Kata 5 boleh lakukan ulang kaji untuk topik hari ini. Mungkin cikgu kalau boleh kongsikan apa kaitan video tadi dengan topik integriti individu ni. Baiklah, kalau kita lihat ya, integriti ini merujuk kepada amalan kejujuran ya dalam diri ya. Kalau kita nak laksanakan sesuatu perkara, kita perlu melakukannya dengan cara yang betul, bukan menggunakan jalan pintas. Jadi kalau kita guna jalan pintas, banyak pihak yang akan teraniaya dan terpedaya. Jadi oleh itu dari peringkat sekolah lagi kita cuba terapkan kepada diri murid-murid supaya mengamalkan integriti ya. Dari sekolah bila mereka mengamalkan integriti diri, bila dewasa mereka ke alam pekerjaan, mereka akan menjadi insan yang baik dan bersih, orang kata, tak mengamalkan rasuah. Ya, bersih. Jadi inilah kita nak terapkan nilai-nilai yang baik dalam diri daripada seawal umur pelajar sekolah lagi supaya membawa ke alam dewasa, insya-Allah. Baiklah, hari ini sebelum kawan-kawan kita kembali bersama-sama dengan kita, kita ada satu lagi video yang akan kita kongsikan dengan semua. Jom sama-sama kita saksikan. Kepentingan pendidikan moral ialah pendidikan moral dapat melahirkan insan yang berakhlak mulia dan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Amalan integriti sangat penting dalam hidup kita. Ini kerana jika kita bersikap jujur atau amanah, orang akan sentiasa hormat kita. Jangan sesekali kita menipu atau meniru dalam peperiksaan. Amalkan integriti setiap masa. Terima kasih. Kita perlu belajar tentang amalan integriti sejak dari sekolah untuk membina jati diri yang kuat. Orang yang berintegriti tidak akan menipu, selalu bercakap benar dan sentiasa berkelakuan jujur. Seorang murid yang berintegriti akan disegani dan dihormati oleh semua. Itu dia perkongsian daripada kawan-kawan kita daripada SMK Engku Husain berkenaan dengan topik hari ini, integriti individu, di mana cikgu mereka cakap kena amanah, jujur, barulah dihormati. Baiklah semua yang di rumah, kita akan kembali selepas ini, jadi jangan ke mana-mana, kekal menonton teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Hari ini kita ada Cikgu Kala dan juga kawan-kawan saya dari SMK Engku Husain, iaitu Zijun, kita ada Tijesh, kita ada Ritik, kita ada Shashmita, kita ada Joanna dan juga Jian Hao dan juga siapa? Zijun. Tadi dah sebut dah tadi kan. Ini kawan-kawan saya yang akan bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Yang di rumah pun kekal fokus kerana kita nak mula belajar. Jadi jom Cikgu Kala, silakan. Ya, terima kasih ya. Pelajar semua dah bersedia ke? Dah bersedia semua? Jian Hao belum bersedia lagi. Jian Hao belum bersedia lagi, Jian Hao. Cikgu, kalau nak tanya mereka bersedia atau tidak, kawan-kawan kalau dah bersedia bagi Nisa double thumbs up macam ni. Double thumbs. Seorang take aja. Okey. Semua thumbs up. Alright, baiklah. Jom Cikgu Kala, silakan. Okey ya. Baiklah. Baiklah ya, seperti yang cikgu sebutkan sebentar tadi, tajuk kita adalah tingkatan 4 maaf ya, unit 5 ya. Unit 5 tajuknya ialah mantap integriti, mantaplah jati diri. Jati diri iaitu jati diri kita ya. Okey, kita lihat ya, antara nilai yang pelajar akan fokuskan ya dalam bidang ini, dalam nilai ini ialah satu, kepercayaan kepada Tuhan. Okay. Kebanyakan nilai ini memang boleh guna ya, kepercayaan kepada Tuhan, kejujuran, sebab kejujuran melibatkan kita bersikap amanah, tidak menipu dan sebagainya, harga diri, kerana jika kita melakukan perbuatan yang melanggar integriti, harga diri kita, maruah kita terjejas, Kerajinan kerana apa sahaja kerja yang diberikan kepada kita, dipertanggungjawabkan kepada kita, kita kena buat dengan bersungguh-sungguh, bukan kerana paksaan. Dan berikutnya kita ada nilai bertanggungjawab dan juga hormat. Hormat di sini boleh merujuk kepada mematuhi peraturan-peraturan dan etika yang ditetapkan di tempat kerja. Okey ya? Baik. Konsep amalan integriti ya. Okey. Amalan integriti dalam semua lapisan masyarakat, semua ya, kita semua bukan kepada satu kumpulan sahaja ya. Memerlukan pegangan hidup nombor satu, beraccountability. Beraccountability maksudnya boleh dipercayai dan sebagainya. Berwibawa maksudnya orang pandang tinggi jawatan kita. Kita tak nak sebab jawatan kita ada isu-isu, jadi orang kata kita tak berwibawa. Dan patuh kepada undang-undang. Asas kepada semua ini ialah mematuhi peraturan ya. Dan integriti mestilah menyeluruh. Bukan pada satu bahagian saja kita mengamalkan integriti, bahagian lain kita tak amalkan. Okey, sempurna. Okey, sempurna maknanya seorang penjawat awam bila kita mengambil kerja, menerima kerja, pelajar pun bila kita diberi tugas sebagai pengawal dan sebagainya, kita mengambil tugas itu secara sempurna, okey? Tulen, genuine. Kita buat kerja dengan genuine, tulen dan tidak berubah. Tiba-tiba kita elok sahaja perangai kita, integriti kita, ada benda elemen lain masuk, kita pun bertukar, berubah. Tak boleh ya, berubah ya. Okey, seterusnya. Baik. Integriti individu. Okey. Integriti individu ini kita boleh bahagikan kepada tiga elemen. Pertama, jati diri. Okey, saya nak tanya, Jian Hao, bukan Jian Hao, Lee. Lee masih ingat apa yang cikgu sebut tentang jati diri? Boleh ingat tak? Silakan Lee. Boleh ingat. Jati diri bermaksud kita masih mempunyai maruah diri dalam melaksanakan sesuatu dan tidak. Dan kesemua ini ada menepati sikap amalan dalam diri kita. Okey, baik, terima kasih. Ya? Bagus, okey, bagus. Maksudnya kita tidak berubah ya pada bila-bila masa, daripada hari pertama sehingga hari akhir ya, kita masih mengamalkan jati diri, iaitu kita bersikap jujur. Kalau kita salah, kita buat sesuatu kesilapan, kita mengakui kesalahan kita. Keikhlasan. Bila kita membantu, menolong, membuat kerja untuk mana-mana pihak, kita jangan mengharapkan sesuatu. Okey, contohnya ada pelajar, cikgu saya nak lulus ya, markah saya 39, boleh tak bagi saya 40 untuk satu markah, saya beli coklat lah untuk cikgu. Tak boleh, terutamanya sebagai cikgu kita tak boleh buat macam tu. Kalau pelajar itu tengok semua ketawa, kalau pelajar itu layak dapat markah tambahan, kita berilah. Okey, baik, seterusnya penghayatan dan pegangan, teguh terhadap ciri dan nilai positif. Kita belajar Tijesh, berapa nilai yang kita belajar dalam moral? Kita belajar 18 nilai. Okey, 18 nilai ya. Okay. Dari tingkatan 1 sehingga tingkatan 5, pelajar belajar 18 nilai ini. Jadi kita perlu teguh terhadap ciri dan nilai-nilai positif ini ya. Sentiasa mengamalkan nilai-nilai positif ini ya. Dan saya boleh share dengan Nisha, pelajar yang ada dekat sini, yang saya tunjukkan dekat sini, semua memang pelajar-pelajar yang sentiasa bersikap positif ya. Kita tegur pun mereka boleh terima dengan baik, dan kalau salah mereka cakap, cikgu saya buat salah, dan mereka datang mengaku. Itu yang saya suka dengan kumpulan ini. Itu nilai yang sangat-sangat baik, sangat ada dalam diri pelajar, dan semoga menjadi contoh kepada kawan-kawan yang lain. Double thumbs up. Okey. Seterusnya kita lihat ketelusan dan keutuhan. Ketelusan maksudnya kita buat sesuatu tanpa berselindung. Bukan kata kerja bawah meja macam itu. Biar orang nampak. Okey, apa-apa perkara yang kita buat, orang tahu kita punya proses kerja, supaya tak ada orang lain memotong dan dapat kelebihan daripada orang yang menunggu dalam giliran. Dalam apa juga aspek ya. Okey. Seterusnya. Baik, saya nak siapa boleh dengar, Shashmita? Boleh tak kamu bacakan apa dia integriti individu? Boleh baca, nampak? Tak nampak skrin. Tak nampak sangat. Okey. Boleh ke sekarang? Tak. Oh, tak nampak. Okey. Okey, tak nampak. Tak apa. Saya sendiri baca. Mungkin ada masalah teknikal sikit ya. Baik, integriti individu boleh mempengaruhi kecemerlangan seseorang ya. Kita boleh menjadi cemerlang dalam bidang pendidikan. Sebagai seorang pelajar, boleh menjadi pelajar yang cemerlang. kerjaya boleh menjadi pekerja yang cemerlang. Dan juga dalam kehidupan seharian. Bila kita berkahwin, kita ada anak-anak, kita menjadi ibu atau bapa, orang kata ini ibu bapa misali. Yeah. Itu yang kita kata cemerlang. Dalam hidup apa lagi yang kita nak? Okey, RM1 saja tak penting, tapi orang mengingat kita sebagai seorang yang baik, telus, ada integriti ya. Dan kita ini dipupuk ya, integriti individu dipupuk dalam diri individu bagi melahirkan insan yang bertanggungjawab dalam setiap perlakuan. Bertanggungjawab ya. Bertanggungjawab dalam setiap perlakuan. Maksudnya kalau Nisa dekat rumah terpecahkan gelas kesayangan ibu. Okey? Kalau you beritahu kucing tolak pecah. Kalau mak tahu Nisa menipu, lepas tu integriti dah tak ada dah. Mak tak percaya lagi dah. Betul? Betul tak? Ini yang kita kata, walaupun perkataan itu senang, mudah, tapi membawa makna yang mendalam ya. Dan setiap individu perlu mengetahui kepentingan integriti. Hari ini kita akan belajar apa pentingnya integriti agar mampu memelihara kemoralan diri dalam setiap tindakan yang diambil ya. Okey? Faham pelajar? Baik. Baik. Yang ini kepentingan integriti individu. Saya nak pelajar yang ada, cuba angkat tangan siapa nak baca yang boleh dengar arahan cikgu. Okey, baca satu dulu ya, Shashmita. Mengelakkan diri daripada penyalahgunaan kuasa. Mengelakkan diri daripada penyalahgunaan kuasa. Okey. Yang kedua, siapa pelajar lain? Siapa boleh baca yang lain? Siapa boleh baca? Silakan. Ritik. Mana Ritik? Ritik terkeluar pula. Okey. Zijun. Zijun, silakan. Okey, mendapat keyakinan dan kepercayaan orang lain. Okey, mendapat keyakinan dan kepercayaan orang lain ya, boleh dipercayai. Tijesh baca satu. Tijesh, silakan. Melahirkan moral insan yang dapat berbakti kepada negara. Okey. Tijesh baca satu lagi, Tijesh. Okey, memelihara dan memperkasa imej diri serta keluarga. Okey, Joanna. Okey, Joanna. Menjaminkan hasil kerja yang berkualiti. Menjaminkan hasil kerja yang berkualiti. Okey. Baik. So, terima kasih ya, ada yang dah dibaca yang belum baca. Jadi saya akan letakkan dekat sini ya. Kepentingan ya integriti individu. Kalau kita bersikap integriti, jujur, amanah dalam kerja kita, kita boleh melahirkan modal insan. Modal insan ni kitalah. Manusia. Okey, manusia yang dapat berbakti kepada negara. Setiap pekerjaan perlukan tenaga kerja yang ikhlas ya, buat kerja dengan ikhlas ya. Tak boleh ada elemen-elemen saya nak buat kerja ni, nak bagi kontrak ni ke apa-apa. Kita tak boleh melibatkan perkara-perkara yang negatif ya. Okey, mendapatkan keyakinan. Bila sekali orang percaya kita, selama-lamanya orang akan percaya. Tetapi bila orang hilang kepercayaan, kita tak akan dipercayai ya. Banyak dapat balik kepercayaannya. Banyak implikasi ya. Kalau berlaku rusuh siasatan dan sebagainya, pekerjaan kita akan hilang ya. Menjamin hasil kerja yang berkualiti. Kerana apa? Kita ada polisi, saya dah sebut sebelum ini. Polisi kerja ialah kita mesti ikut 137 kerja. 137. Kalau seorang pegawai dapat suatu aduan ke suatu masalah, hari pertama terus dia failkan kes tersebut. Dalam tempoh 3 hari, polisi 3 hari dia perlu hantar orang untuk menyiasat kes tersebut, selesaikan kes. Contohnya katakan ada anjing liar di taman perumahan. So, kita buat laporan dekat Majlis Perbandaran. Hari ke-7 sudah difailkan, kata kes ini sudah selesai. Sama ada anjing itu ditangkap atau dibuat pagar untuk menutup kawasan tersebut. Ini kita kata polisi 137. Tak bolehlah tunggu lama-lama, berbulan-bulan masih belum selesai. Ya. Baiklah. Kemudian kita kata, ini dah ya, memelihara dan memperkasa imej diri serta keluarga. Siapa di sini... bapa bekerja dalam bidang-bidang seperti penguatkuasaan, ada tak? Sesiapa di sini? Tak ada ya. Pihak penguatkuasaan ya, seperti kita kata pegawai-pegawai polis, pegawai immigration dan sebagainya, mereka memperkasakan imej diri dan keluarga ya bila mereka bekerja dengan baik. Okey, amalan yang mereka buat itu sangat baik. Orang akan cakap, "Wah, saya salut. Dia ni bagus ya kerja ini." Kita kata keluarga dia ya. Yes, imej. Orang tak akan babitkan kita dengan perkara-perkara yang tak baik ya. Meningkatkan kualiti diri untuk mewujudkan pentadbiran yang cekap. Okey, kalau seorang cikgu di sekolah mengamalkan integriti, masuk kelas ikut masa, 7.30 dah masuk kelas, 8.10 dah masuk kelas. Itu menunjukkan kualiti kerja bagus ya. Jadi pengetua pun tak ada masalah ya, pelajar komplain ke apa-apa tak ada ya. Semua cikgu buat kerja dengan baik. Melahirkan individu yang berpegang kepada ketinggian prinsip moral dan etika. Okey. Bukan sahaja dalam pendidikan moral, pendidikan agama juga untuk pelajar-pelajar Muslim, Islam, mereka pun belajar ya tentang prinsip moral dan juga etika ya. Seterusnya mengelakkan diri daripada penyalahgunaan kuasa. Okey. Tidak mengutamakan macam unsur nepotisme, kita tak mengutamakan anak saya kan, anak saya tanda kertas sebab kelas saya bagi markah lebih ke, macam tu tak baik ya, penyalahgunaan kuasa tu. Seterusnya membentuk kepribadian individu dan jati diri bangsa. Okey, so ini adalah kepentingan. Mengapa penting? Saya tak nak murid-murid dia berasa takut dengan perkara-perkara yang disebut di sini. Sebenarnya kamu tahu, cuma mungkin kamu rasa bahasa dia tinggi sikit. Tapi sebenarnya kalau kamu boleh terangkan benda ini dalam bahasa sendiri, pun tak ada masalah ya. Okey, okay, murid-murid faham? Semua okey ya? Okey ya. Fokus masing-masing kawan-kawan kita ni. Okey. Fokus ya. Okey, bagus. Baik. Baik. Ini adalah implikasi. Apa jadi kalau kita tak mengamalkan integriti dalam hidup? Okey. Siapa boleh jawab pada saya? Jangan tengok dekat sini. Apa jadi kalau kamu tak ada mengamalkan integriti? Pengawas, siapa di sini pengawas? Joanna. Pengawas Shashmita. Okey, TJ Chua. Okey, apa jadi kalau kamu melepaskan kawan kamu yang datang lewat ke sekolah ya, tapi catat nama pelajar-pelajar lain? Cuba Tijesh. Saya berlaku tidak amanah kepada tugas saya. So apa boleh berlaku bila kawan pengawas lain nampak you buat macam itu? Pengawas lain pun juga akan ikuti saya. Ya ke, atau mereka akan melaporkan kepada guru pengawas? Joanne. Akan melaporkan kepada guru pengawas. Betul tak? So dia akan cakap, cikgu, ini pengawas ni cikgu, kawan dia masuk lambat tak tulis nama. Orang lain dia tulis nama. Pergi dekat guru pengawas, guru pengawas pun tanya, kenapa kamu buat macam ni? Tak baik. Kamu tak ada integriti. Ini yang kita kata boleh kepada diri, menjatuhkan maruah diri. Okey, saya nak seoranglah baca. Siapa yang belum bersuara lagi, cuba baca implikasi perbuatan individu ni. Kita cuba Ritik ya? Ritik, boleh? Ritik boleh ke Ritik? Cuba baca, nampak ke? Boleh. Baca yang diri. Menjatuhkan maruah diri. Satu. Menghilangkan kepercayaan dan keyakinan orang lain. Dua. Menjejaskan masa hadapan. Tiga. Dan bersikap individualistik. Okey. Sekali orang, terima kasih ya Ritik. Dapat juga dengar suara Ritik. Okey. Sekali orang hilang kepercayaan kepada kita ya, tak kiralah ibu bapa ke, kawan-kawan ke, jiran tetangga ke, kalau sekali hilang keyakinan pada diri kita, dia tak akan percaya lagi. Betul. Memang tak akan dipercayai lagi. Okey, itu yang kita integriti. Kadang-kadang kita disuruh ibu bapa menjaga rumah, menjaga apa binatang peliharaan, pokok-pokok, siram air, atau memberi makan kepada nenek di rumah ke dan sebagainya. Bila mak dah keluar, kita terlupa. Kita terlupa, tinggal pokok semua kering. Bila mak balik, mak marah sebab integriti dah hilang. Itu tahap paling rendah lah cikgu boleh beritahu ya. Okey, dan menjejaskan masa hadapan. Lepas ni orang tak lagi dah, bila buat lantikan pengawas ke, lantikan apa pun, orang tak nak pilih. Memang takkan cadang. Sekali cukuplah. Okey. Dan ini menunjukkan kita bersikap individualistik kerana kita tidak mementingkan orang lain. Kita sangat, apa orang kata, English kata selfish. Kita pentingan. Aku peduli apa? Aku jaga diri sendiri sahaja. Okey, berikutnya, keluarga. Siapa boleh baca? Jian Hao. Saya nak baca je dulu. Silakan Jian Hao. Wah, finally Jian Hao. Memalukan anggota keluarga. Dua, merengkangkan hubungan antara anggota keluarga. Tiga, dipinggirkan oleh masyarakat. Syabas, terima kasih. Syabas. Semangat dia tadi. Jian Hao ni memang sangat bagus ya, daripada dulu saya kenal dia. Memang dia sama kelas dengan Joanne ya. Memang bagus ya, dah nampak banyak improvement. Bagus ya, syabas. Okey, betul ya, dari segi keluarga. Kalau sesiapa dalam keluarga kita diterbabit dengan isu-isu yang mencegah merosakkan integriti, nombor satu dia kata malukan anggota keluarga. Betul. Tak payah pergi jauh, kita guna duit simpanan sendiri beli kereta pun orang kata, ini mesti dapat daripada mana-mana kan. So benda tu tak elok ya untuk keluarga dan anak-anak malu. Apalah orang cakap tentang bapak yang setiap-tiap hari pergi sekolah orang tanya kenapa gambar bapak keluar kat TV dan sebagainya untuk benda tak baik. Anak-anak dan ibu pun akan renggang ya hubungan dan masyarakat akan pandang serong. Biasalah masyarakat kan. Kadang-kadang dia tak nak tak tanya apa perkara yang sebenarnya tapi mereka pinggirkan keluarga tersebut ya. Okey, kita lihat pula untuk negara. Siapa nak baca yang negara? Silakan. Shashmita. Menjaminkan keharmonian, menjejaskan keharmonian negara, mencermahkan nama negara, menjejaskan keyakinan pelabur asing. Baik, terima kasih. Baiklah, kita lihat ya, kesannya bukan pada diri sendiri ya. Diri sendiri pun tak apa, kita boleh lagi perbaiki. Kalau keluarga kita boleh minta maaf dan sebagainya, tapi kalau kita berada dalam pekerjaan, dalam pekerjaan dan sebagainya, boleh menjejaskan negara. Ini tanggungjawab setiap warga negara, tak kira kamu ini pelajar ke, kamu ini pekerja ke, ini tanggungjawab kita. Jangan menjejaskan keharmonian negara kerana akan berlaku huru-hara. Orang akan bising. Tulis dekat sini, tulis dekat sana tak baik ya. Dan mencemarkan nama negara. Orang kata, oh Malaysia macam tak okey je macam tu kan. Tak baik lah. Kalau orang tulis apa-apa dekat Facebook, laman web kita marah ya. Sebab kita rasa benda tu tak ada. Kenapa orang bercakap dan sebagainya. Dan seterusnya menjejaskan keyakinan pelabur asing. Kita, negara kita memang perlukan ya pelabur asing ya, untuk kemajuan ekonomi setiap masa. Kalau pelabur asing takut nak melabur, maka kita tidak dapat maju. Terutamanya dalam musim-musim COVID yang kita hadapi, kita sangat perlukan pelabur asing. Ya. Betul, so ini adalah implikasi ya yang kita dapati jika kita tidak berintegriti. Ya, betul. Kita dapat lihat implikasi itu bukan sahaja pada diri kita tapi boleh menjadi sangat besar di peringkat global. Setakat ini kita dah belajar apa itu integriti individu, kepentingan, nilai dan juga implikasinya. Kita akan sambung perbincangan kita selepas ini. Jangan ke mana-mana, kembali ke teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih setia menonton teras di Didik TV KPM. Subjek kita hari ini adalah pendidikan moral di mana kita membincangkan topik integriti individu dengan Cikgu Kala dan kawan-kawan saya dari SMK Engku Husain. Jadi baiklah Cikgu, jom kita teruskan dengan integriti yang seterusnya. Kita nak belajar topik apa? Baiklah, sebentar tadi kita dah bersama mengetahui mengapa kita tidak boleh mengabaikan integriti ya. Seterusnya kita lihat, okey. Baik. Kita ada pelbagai agama di negara kita ya. Betul. Ada yang beragama Islam, agama Hindu macam saya, agama Kristian macam Joanna, agama Sikh, agama Buddha dan agama-agama lain ya. Bila kita buat bacaan ya dan juga kita kaji ya, dalam kamu boleh buka buku teks dan lihat ya. Setiap agama, rumusan yang dibuat oleh setiap agama ialah semua agama menuntut penganutnya mengamalkan integriti, kejujuran. Maaf ya, ada ejaan sikit ni, bukan KU, kejujuran, amanah dan berkewajipan ya. Setiap masa yang penting setiap masa. Jangan ikut masa ni kita integriti, masa lain kita tak integriti ya. Demi menjaga marwah diri. Semua agama ya, tak ada agama yang suruh kita menipu, curi tulang, masuk kerja lewat dan sebagainya ya. Okey, kita teruskan. Baik, yang ini adalah contoh amalan integriti di sekolah. Okey, semua orang nampak ke? Alright, Tijesh boleh baca yang pertama, bagaimana kamu mengamalkan integriti di sekolah di koperasi. Silakan Tijesh. Nampak, Cikgu? Tak nampak? Ha. Nampak tak sekarang? Okey, baru nampak. Okey. Koperasi jujur dalam urusan jual beli alat tulis dan buku. Okey, macam mana betul. Tu? Pernah tak TJ Chua bekerja dekat koperasi atau membeli dekat koperasi? Apa ahli koperasi tak? Saya pernah membeli makanan dekat koperasi dan juga buku yang lain di koperasi. Okay. Kalau kamu koperasi tu murid yang menjadi jurujual, betul atau tidak? Ahli-ahli koperasi kan? Betul, Cikgu. Bila mereka menggunakan wang, ya, mereka terima wang daripada pelajar lain, bagaimana mereka perlu menunjukkan integriti, Tijesh? Mereka perlu memulangkan duit baki yang betul. Okey, dan wang yang mereka dapat daripada bayaran tu perlu disimpan dan diberikan kepada guru koperasi secara jujur, ya. Amanah dalam menguruskan wang, keuangan. Okey, yang kedua, kantin. Lee baca yang kedua dekat kantin macam mana? Okey, beratur semasa membeli makanan dan minuman di kantin. Kedua, membayar wang yang cukup ikut belian makanan. Okey. Okey, baik. Apa kaitannya beratur semasa membeli makanan dan minuman di kantin? Apa perbuatan yang salah bila membeli makanan di kantin? Turunkan tangan sikit tu, Ali. Bermaksud kita tidak boleh memotong barisan orang lain semasa membeli kerana mereka yang sampai situ dahulu. Elemen peraturan, saya dah sebutkan mematuhi peraturan. Ya, betul. Bagaimana dengan membayar wang yang cukup tu? Pernah tak kes di mana kamu terkurang bayar atau kamu terlebih bayar? Saya pernah terkurang bayar, tapi selepas saya terkurang bayar, saya baru mengesan, jadi saya bayar balik yang selebihnya kepada kantina. Ya, tengok bagus, tu kejujuran. Bagus. Saya nak kongsi. Terima kasih nak kongsi dengan Nisha. Masa tu Super 7 ada satu kedai lah baru buka, ya. Saya pun pergilah beli barang dekat situ. Banyak juga, dalam 100 lebih saya beli. Lepas tu pelajar bekas anak murid saya tengah terang mengurus kaunter dekat situ. Dalam bersema-sema tiba-tiba saya pun dah angkat barang terus masuk kereta, dah hampir sampai rumah. Saya tanya dekat ni, Mak ada bayar tak tadi? Mak ada bayar tak? Sebab kita pakai kad, kita tak boleh cek. So anak saya kata, mungkin dah bayar kan? Saya kata macam tak bayar. Rasa tak sedap hati. Lepas tu sebab saya kenal pelajar tu, seorang lagi saya telefon pelajar tanya, boleh tak tolong cek dekat kaunter tu, ada tak Cikgu Kala Dewi tadi bayar ke tidak? Sebelum pelajar tu telefon saya dah pun sampai ke depan kedai dan saya pergi bayar. So pelajar tu memang kata, Cikgu kalau tak, saya punya gaji kena potong. Itu pengalaman saya, saya tak suka. Kesian ya kalau saya, kalau kenal tak apa, macam mana dengan pembeli-pembeli yang mereka tak kenal, betul tak? So ini yang kita kena ingat, ya, jangan tipu, ya, walaupun 10 sen ke RM1 ke itu bukan duit kita, ya. So kita kena pulangkan kepada empunya, ya. Ini yang kita kata integriti, ya. Sebab jika berlaku tidak amanah atau tidak jujur dalam sesuatu transaksi, bukan saja terkesan pada diri kita tapi boleh terkesan pada orang lain juga. Okey. Baik, seterusnya, pusat sumber. Joanne, boleh baca? Joanne, silakan. Boleh, Cikgu. Tidak mencuri, mengoyak buku atau menjalah. Okey, siapa di sini pengawas pusat sumber? Nak tengok semua? Saya. Siapa di sini pernah jadi pengawas pusat sumber? Siapa di sini pengawas pusat sumber? Saya, Cikgu. Okey. Ada tak pengalaman pelajar masuk dan dia buka magazine, lepas tu dia koyak gambar yang cantik-cantik dan sebagainya? Ya, ada, Cikgu. Masa tu kita rasa kecewa sangat-sangat sebab kemudahan yang diberikan tidak dihargai. Ya, ini juga satu perbuatan tidak integriti. Di sekolah pun kita tak boleh dipercayai, ya. Saya pernah banyak kali, ya, bila tengok gambar cantik sikit, warna sikit kan, dia koyak, dilipat-lipat dah masukkan. Itu koyak muka surat. Ada yang boleh seludupkan buku-buku masuk dalam baju dan sebagainya, walaupun dia tak boleh bawa masuk beg kan. So ini adalah pelajar-pelajar yang kita tak boleh contohi, ya, dari segi integriti, ya. Kerana bahan-bahan itu dibeli dengan mahal, ya. Duit kita juga bila kita beli bahan-bahan tu, sekolah gunakan duit-duit yang sumbangan juga, ya. Jadi kita jangan buat macam itu. Yang akhir sekali, kelas. Siapa nak baca? Dalam peringkat kelas. Shashmita, boleh baca? Shashmita, silakan. Tak nampak ke Shashmita? Tidak meniru semasa peperiksaan. Nampak, Cikgu. Okay, tidak meniru semasa peperiksaan, tidak bising semasa guru sedang mengajar. Okey. Mana Ritik tadi? Ritik, apa kesan jika kita meniru semasa peperiksaan? Cuba beritahu, Cikgu. boleh ditangkap oleh guru peperiksaan. Okey. Dan markah? Markah mungkin menjadi gagal. Kosong. Lagi kalau tindakan disiplin apa boleh berlaku, Ritik? Tak boleh. Bahan yang kamu tiru tu dibawa diberi kepada guru pengawas. Bila bagi kepada guru pengawas, tindakan diambil. Kamu rasa sekolah tak tahu ke, pelajar lain tak tahu ke kamu ditangkap meniru? Nanti satu Lee. Sekolah tahu kan? Lee, satu sekolah tahu kan, Lee? Lee, ya, cikgu. So, Lee ni tak pernah. Lee ni memang pelajar cemerlang kat sekolah saya. Okey, macam mana Lee rasa kalau ada pelajar sama kelas dengan kamu, kamu pun dapat markah 90, pelajar yang meniru pun dapat markah 90. Apa perasaan kamu? Saya berasa tidak berpuas hati lah. So, kamu akan report tak dekat guru tentang pelajar yang meniru ni? Mesti akan. Tidak adil. Ini betul, Lee ya. Tidak adil. Tak adil betul. Sebab tak adil lah. So kita lihat dekat sini ya. Dan bila guru mengajar pun kita tak menunjukkan integriti kerana kita tidak menghormati ya orang yang mengajar dan murid-murid lain yang tengah belajar ya. Okey, kita lihat seterusnya. Baik. Kita nak lihat ya contoh ya soalan struktur untuk tajuk ini. Baik. Boleh? Boleh bersedia atau kita boleh semua okey ya? Oh, okey, semua dah bersedia ni nampaknya cikgu. Yang di rumah pun boleh turut sama menjawab dengan kita di sini. Saya bukan apa, bila saya tengok boleh menjawab soalan tu macam confident aja anak murid saya ni kan. Nampak macam confident mereka, insya-Allah boleh. Okey, baiklah. Ini berkenaan dengan etika kerja. Walaupun bukan alam kamu lagi ya, kamu masih berada di alam persekolahan ya. Etika kerja ialah apa yang kita semua patuhi dalam pekerja. Hanis pun ada kan etika kerja bila mula bekerja. Dia ada panggil piagam pelanggan. Masuk pukul berapa, apa boleh buat kan. So di sini peraturan am ya. Saya tak sebut mana-mana syarikat ke mana-mana organisasi, peraturan am. Semua polisi syarikat ataupun organisasi itu kita perlu patuhi. Nilai mematuhi peraturan dan undang-undang, hormat. Okey. Yang kedua, kita perlu memahami dan menghayati wawasan. Okey, setiap sekolah ada wawasan. Setiap sekolah ada visi, ada misi. Setiap organisasi ada wawasan. Negara kita ada wawasan tak? Ada. Ada. Negara kita pun ada wawasan. Jadi siapa yang perlu laksanakan wawasan itu supaya tercapai? Siapa boleh kongsikan? Siapa tahu? Siapa? Lee? Silakan, Lee. Ya, rakyat dan kerajaan. Rakyat dan kerajaan. Kerajaan laksanakan, rakyat ikut. Supaya wawasan kita dapat tercapai. Ya. Baik, thank you. Kemudian memelihara dan mempertingkatkan imej organisasi tersebut. Imej organisasi itu kita nak tingkatkan bila orang datang. Oh, sekolah ini bagus ya. Bila kita datang, guard di depan bagus, dekat pejabat, orang yang menguruskan bagus, pengetua bagus, guru disiplin bagus. So, pekerja-pekerja swasta bagus. Ini yang kita kata memelihara dan mempertingkatkan imej. Mementingkan pekerjaan yang bersih. Pernah tak dengar bersih, cekap, amanah? Okey, bersih, cekap, amanah adalah satu konsep untuk penjawat awam ya. Bersih, cekap dan berkesan. Kerja yang kita buat tu perlu ada impak. Bila seorang guru mengajar murid dia, kita punya harapan ialah supaya mereka berjaya dapat keputusan yang cemerlang, berkesan. Bukan mengajar sebab makan gaji lah, mengajar sajalah, bukan macam itu ya. Okey, memahami konsep bekerja sebagai ibadah. Saya tahu Anis faham ibadah. Saya nak tanya pelajar yang ada di sini, siapa tahu apa maksud ibadah di sini? Berkaitan dengan apa? Tijesh? Ibadah ni berkaitan dengan apa? Ya. Ibadah ni selalu berkaitan dengan agama. Oh, berkaitan agama. Bagus. Bagus, Tijesh. Spot on jawapan. Spot on. Ibadah ni kita kena anggap sesuatu kerja yang kita buat itu satu ibadah. Tak kira kita sebagai pengawas, kita sebagai ibu bapa, kita sebagai apa-apa penjawat awam ya, kita anggap kerja itu sebagai satu ibadat. Dan kita perlu, nombor satu amalan kita ialah berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Betul. Okey? Kalau kita tengok keyakinan wujudnya Tuhan dan mematuhi segala suruhan Tuhan dengan tidak melakukan apa-apa kesalahan yang boleh merosakkan nama kita ya. Itu yang kita kata ibadah. Dan seterusnya mematuhi peraturan kerja. Semua kerja di dunia ni ada peraturan. Tak ada satu kerja pun, katakan pelajar ni lepas tingkatan 5 mereka masuk ke alam sementara tunggu SPM nak pergi kerja dekat supermarket ke apa-apa. Masa dia masuk memang dah ada, kena masuk pukul berapa kerja, betul, keluar pukul berapa, apa yang dia kena buat dan sebagainya. Faham atau tidak? Ini adalah general lah, peraturan am ya. Okey, boleh kita lihat soalan? Okey, cikgu. Sempat lagi ya? Sempat boleh, tak ada masalah. Alright. Baik. Soalannya. Baik. Berdasarkan etika kerja yang kita tengok tadi, okey, bagaimanakah individu berintegriti dapat dibentuk? Soalannya 2 markah sahaja ya. Okey, kalau kamu seorang pekerja yang berintegriti, apa yang kamu perlu buat? Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab soalan yang pertama? Jian Hao, silakan. Tidak lewat semasa kerja. Wow. Jian Hao ada bekerja part time ke? Tak ada? Tak. Oh, tak ada. Bagus ya. Tapi nampak bekerja mengikut masa yang ditetapkan. Very good. Sangat bagus. Okey. Joanna tadi angkat tangan. Joanna, apa lagi etika kerja? Mematuhi peraturan. Boleh bagi satu contoh tak, apa peraturan dekat tempat kerja? Macam Jian Hao tadi cakap mesti masuk kerja ikut masa. Apa lagi? Mentak-inkan baju sebelum kerja. Tak in baju. That means you menyebut tentang penampilan yang kemas. Betul lah. Cuba bayangkanlah kalau Cikgu Kala Dewi pergi kelas pakai baju kelawar masuk mengajar. Okey, tak boleh lah. Kalau saya pakai baju kelawar datang mengajar macam mana agaknya. Macam pelajar saya di sekolah kan, mereka dah biasa. Uniform Cikgu Kala Dewi kalau hari Jumaat bersari. Betul atau tidak? Saya masuk kerja hari-hari kalau Jumaat mereka tahu Cikgu Kala pakai sari. So itu dah jadi satu etika kerja saya ya. Okey, bagus ya. Ada lagi banyak etika kerja yang kamu boleh letakkan ya. Contoh membuat kerja dengan cepat. Okey, itu pun etika kerja. Kemudian tidak ponting kerja. Betul. Tidak masuk lewat, tidak ponting kerja dan tak minta orang lain punch card. Okey, itu pun salah ya. Okey. Ramalkan, soalan B ya, ramalkan kesan sekiranya seseorang pekerja itu tidak patuh dengan etika kerja yang seperti yang ditunjukkan. Ini 4 markah ya. Jadi 4 jawapan. Apa jadi jika pekerja tidak patuh dengan etika kerja? Ritik tahu tak apa jadi kalau pekerja tak ikut peraturan ini? Memberi amaran sebelum kena fire. Dapat amaran. Kesannya ialah pekerja tersebut akan diberi amaran. Itu yang Ritik cakap. Kalau berterusan, mungkin dia akan dibuang kerja. Shashmita, apa kesan? Pekerja tersebut boleh berbincang dengan pekerja tersebut apa yang telah terjadi. Apa kesan dia kalau dia selalu lambat, dia selalu ponteng kerja? Apa kesan? Soalannya kesan. Kerja tidak dapat dihabiskan. Kerja yang dibagi oleh syarikat tersebut kita tidak dapat dihabiskan. Jadi kerja jadi tertangguh. Kita tak siapkan kerja ikut masa sebab kita kerja nak balik. Okey, kita diberi kerja katakan 5 tugasan hari ini, kita tak tengok masa nak balik, masa nak balik tak siap. Jadi orang kata efisiensi, kecekapan kerja itu berkurangan ya. Bagus. Okey, ada lagi siapa nak beri jawapan yang dekat sini? Ada lagi. Ya, Tijesh. Silakan Tijesh. Dia boleh menggugat nama organisasi ataupun syarikat. Menggugat nama organisasi. Tadi cikgu ada sebutkan perbuatan kita bukan kesan pada diri sahaja tapi kepada organisasi kita. Orang akan cakap, ayo pegawai dekat sini tak boleh percayalah, kalau kita pergi tunggu pun dia tak ada. Dia memang tak pernah ada dekat pejabat macam itu kan. Kalau bank dan sebagainya. Okey, Lee cuba jawab apa lagi kesan? Dan hasil kerja kita tidak berkualiti. Hasil kerja tidak berkualiti. Melakukan sesuatu. Dan kami juga akan dipandang rendah oleh masyarakat. Okey, Lee, kenapa kamu rasa orang yang tak ikut etika ni kerja dia tidak berkualiti? Kenapa tidak berkualiti? Kerana mereka seperti mengamalkan rasuah dan pekerjaan mereka. Jadi mereka akan menyebabkan ketidakadilan dalam syarikat mereka dan menghasilkan barang yang tidak berkualiti. Okey, itu satu lagi. Dia kalau tak siapkan kerja ikut masa, dia buat kerja last minute, bekerja-kerja. Bila bekerja-kerja, kerja memang tak elok lah. Memang tidak berkualiti. Okey, tidak berkualiti. Itu antara kesan yang dihadapi. Kita akan pergi pada soalan seterusnya selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kita rehat seketika, kembali ke teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton teras di Didik TV KPM, kita akan teruskan perbincangan kita dengan soalan seterusnya. Silakan Cikgu Kala. Baiklah, tadi pelajar saya dah jawab soalan A dan B dengan bagus ya. Saya ucapkan syabas. Kita lihat pula contoh, sebab soalan struktur ada 10 markah ya. 2, 4, 2. Okey. Jadi dua kepentingan individu berintegriti kepada sesebuah organisasi ialah apa kesan positif ya. Kesan positif kepentingan, macam pelajar sebut tadi, organisasi itu akan dihormati oleh orang lain. Okey, akan dipercayai oleh orang lain. Dan individu itu akan apa? Dipandang tinggi, nama dia naik dan imej juga terpelihara ya. So itu kepentingan ya. Dan soalan yang satu bentuk yang pelajar akan hadapi ialah berdasarkan nilai. Mereka belajar 18 nilai kan. Terangkan satu nilai universal yang patut anda amalkan ya. Jika anda, kamu semua bekerja sebagai pekerja, apa nilai yang kamu amalkan ya. Untuk soalan ini, untuk 2 markah, pelajar perlu sebut nilai apa, dan ayat kedua dia perlu sebut apa pekerja ini perlu buat. Contohnya dia kata pekerja tidak harus curi tulang, tetapi bekerja dengan bersungguh-sungguh. Okey, kita lihat sikit dia skema ya pelajar. Baik. Dan tadi kamu dah jawab jawapan ini kan, cara membentuk integriti, datang awal ke tempat kerja, tadi ada sebut, buat tugasan dengan tekun dan bersungguh-sungguh, jangan main-main sambil lewa, dan menyiapkan kerja mengikut tempoh ya. Dan yang kedua tadi untuk kesan, mereka jawab maruah diri boleh terjejas, menghilangkan kepercayaan orang lain. Masa depan terjejas lah, tak adalah kenaikan pangkat. Sekali dah kena slash, tak ada kenaikan pangkat. Dan seterusnya, bersikap individualistik dan materialistik. Asyik nak senangkan diri sendiri, tak fikir kebajikan orang ya. Dan kita lihat pula skema untuk yang cikgu sebut tadi, produktiviti organisasi syarikat, sebab kalau dia berintegriti, produktiviti syarikat meningkat. Betul lah, betul? Imej syarikat meningkat, orang akan cakap baguslah syarikat ini. Dan terhindar daripada salah guna kuasa. Tak ada elemen ini, sebab ketua dia bagus, bawahan dia pun semua bagus. Dan ini contoh menjawab nilai ya. Pelajar semua ingat ya, cikgu pernah ajar nilai bertanggungjawab. Di sini wataknya saya akan melaksanakan dan menyiapkan tugasan yang diberi dengan baik dalam masa yang ditetapkan. Ini satu jawapan, atau guna nilai lain. Nilai kejujuran, saya akan ikhlas. Ikhlas ni menunjukkan kejujuran ya. Dalam melaksanakan tugas dengan tidak curi tulang. Boleh guna peribahasa, simpulan bahasa ya. Ketika bekerja, okey, sorry ya, di sini dengan tidak menerima rasuah ya. Minta maaf ada ejaan. Okey, seterusnya kita lihat ini bahagian akhir daripada perbincangan kita, iaitu esei. Okey, katakan Jessica ni seorang pekerja yang bertanggungjawab. Dia melaksanakan tugas dengan penuh dedikasi, cekal, berdaya maju. Betul, dia bagus ya. Hasil kerja yang berkualiti. Jessica telah menjadi contoh kepada rakan sekerja. Okey, berapa ramai boleh antara kita boleh berbangga kita seorang pegawai. Kalau kita dapat soalnya APC kan, anugerah perkhidmatan cemerlang, itu contohlah, bukti ya. Okey. Disebabkan oleh itu majikan telah menaikkan gaji dan pangkatnya. Okey, apakah perasaan Jessica setelah dinaikkan gaji dan pangkat? Apa perasaan kita rasa? Kalau you dia bangga dan gembira. Gembira, seronok, macam nak melompat-lompat. Okey, 3 saya dah naikkan pangkat banyak daripada grade ke grade ya. Bincangkan amalan integriti individu yang diamalkan oleh Jessica dalam bidang pekerjaan dan nilai universal yang dipraktikannya. So di sini kita gunakan 2 saja nilai universal. Kita tengok skema di sini. Ada tak you cakap tadi? Gembira, bangga, bersyukur. Saya rasa saya dah alami ni 5-6 kali ya. Okey, mungkin bila kita bekerja dengan bagus, pentadbir kita pun nampak ya. Okey. Amalan integriti, dia melaksanakan tugas dengan penuh tanggungjawab. Betul? Mengekalkan hasil yang berkualiti. Kerja tiap-tiap kali berkualiti. Murid semua dapat keputusan ya. Baik. Meningkatkan kualiti dalam bidang kerjaya yang diceburi. Bekerja dengan dedikasi dan bersungguh-sungguh. Setiap satu ni pelajar boleh huraikan. Ya. Tidak menyalahgunakan kuasa. Jangan bawa balik barang-barang daripada pejabat ke rumah. Melaksanakan tugas tanpa dicuruh oleh majikan. Tak payah tunggu. Tak adalah orang telefon, boleh tak datang sekolah, volunteer. Betul. Menjalankan tugas dengan jujur, tidak mengamalkan rasuah untuk naik pangkat, beli apa-apa bagi dekat bos, bodek bos, menepati masa. Di sini adalah 9 huraian, pelajar hanya perlu beri apa? 5. Kalau perasaan 1, nilai 2. Jadi kita hanya 7. Perlu pilih 7 sahaja. Jadi baiklah, setakat ini kita dah belajar apa berkenaan dengan integriti individu. Diharapkan di rumah dan mengambil nota dan orang kata apa bermanfaat buat diri anda dan juga keluarga kita. Baiklah cikgu, mungkin cikgu boleh beri sedikit rumusan yang ringkas untuk episod kita hari ini. Silakan cikgu. Baik. Tujuan pelajar di peringkat sekolah diajar integriti diri ialah kerana mereka adalah modal insan yang akan mengisi bidang pekerjaan ya pada masa akan datang. Dari kecil kita bentuk, apa peribahasa kita kata tu? Melentur bulu biarlah dari rebung. Dan saya berbangga ya kerana anak-anak murid kita didedahkan dengan perkara ini dari awal lagi. Baiklah. Terima kasih. Kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Episod seterusnya kita nak belajar bahasa Jerman dengan abang Sean. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan menonton Teras. Terima kasih kepada Cikgu Kala dan juga kawan-kawan saya dari SMK Engku Husain. Saya jumpa anda lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye. Amalan integriti sangat penting dalam kehidupan semua orang. Sebagai pelajar, kamu perlu menerap ciri integriti seperti jujur, ikhlas dan bertanggungjawab semasa berada di sekolah dan di luar sekolah. Apabila dewasa dan menghadapi alam pekerjaan, integriti perlu kamu praktikkan supaya menjadi insan yang boleh dipercayai. Hari ini kamu belajar tentang konsep integriti dalam kehidupan. Sebagai seorang pelajar yang mempunyai nilai-nilai murni, kamu perlu sentiasa mengamalkan ciri-ciri integriti. Sentiasa bercakap benar. Elakkan perbuatan tidak jujur seperti meniru dalam peperiksaan atau menyalahi latihan dari perancangan. Subjek moral perlu diutamakan oleh semua murid untuk mengamalkan nilai murni dalam hidup seharian mereka. Dengan ini, saya ingin mengucapkan selamat berjaya dalam peperiksaan SPM 2021. Didik TV KPM.